沈兰为滨海区今天出现第二天的大涨潮，多个地区变成汪洋一片。单单是巴生港口海南村就有600名村民受到了影响，另外有多所房子遭到海水倒灌，水位更是高达5.8米。居民感叹，这是当地20年来最严重的大涨潮，家具和电器来不及搬走，浸泡水中，让他们损失惨重。雪州滨海区连续2天出现大海潮，吉丹岛、五条港、大港沿海区、巴生班达马兰新村等地区首当其冲，到处汪洋一片。居民表示，今早的水位超过预期，导致多所房子淹水。居民指出，今天的涨潮现象和昨天不同，海水涌入房子的速度太快，让他们措手不及，想要搬走贵重的物品也根本来不及，唯有眼睁睁地看着整间家浸泡水中，家具和电器完全泡汤。是吧？不过6:30 dia baru start masuk. Ini kali ni air paling tinggi lah. Sebelum tak ada ni. Biasa pun tak ada sampai macam tinggi. Entah dia kena sikit saja. Tapi ini hari kurang-kurang pun kena 1 kaki lebih. Selama semalam sampai dapur dengan rumah bilik satu banyak naik.Ini hari pula semua dah satu rumah sudah naik sampai semua barang-barang ICPT, washing machine, sofa, semua saya tak sempat pasal semua anak perempuan, so dia tak boleh nak angkat. Ya, air pasang pagi ni bermula pukul 6:20 pagi macam tu, so air bergerak naik dan tak sangka lah hari ni air terlalu tinggi. Biasanya rumah saya pun tak ada masuk air sampai dalam rumah. So hari ini sampai dalam rumah masuk air. Jadi ini adalah yang paling terburuk lah dekat kawasan ni yang pernah berlaku.公正党巴生港口州议员阿兹米赞今早连同巴生市议会主席阿莫法兹里到当地视察，承诺会和政府单位商讨，寻求长期解决方案，帮助当地居民。Apa yang kita nak buat ialah untuk pastikan pada masa akan datang seperti apa yang berlaku pada hari ini supaya air melimpah tetapi tidak masuk ke dalam kawasan rumah yang boleh menyusahkan penduduk.根据雪州天灾小组发布的消息，雪州海滨区5个县，包括雪邦、瓜拉冷月、巴生、瓜雪和沙白安南，会在下个月中的清晨再次出现大涨潮。masuk dalam rumah air